Guys, sekarang ni saya berada di Sentul Depot untuk majlis pelancaran kereta belakang saya ni, Jayco J5, sebuah SUV segmen B yang lawan dia adalah Proton X50, Honda HR-V. Dan kereta ni ada banyak benda-benda yang mungkin akan orang buat macam, adakah ini kereta SUV segmen B yang paling berbaloi dalam market sekarang? Untuk awal-awal ni saya boleh cakap dia definitely akan kacau market sebabkan harga dan feature-features yang korang akan dapat. Bukan sahaja dekat demi interior, exterior, untuk driving wise pun dia ada bagi something yang segmen ataupun kompetitor dia yang lain tak bagi. Kereta ni value for money. Jayco lebih bawa kereta ni untuk promote kepada korang, dia ambil angle value for money, not on the performance wise. Tapi saya akan cerita juga kenapa dia bukan performance wise sangat untuk kereta ni. Saya akan bagi tahu detail. Alright, dalam video ni kita akan godek, kita akan tengok detail demi exterior, interior, engine dan kenapa Jayco J5 ni adalah satu force baru yang patut direcognize oleh consumer dalam SUV segmen B ni. Ada juga benda yang saya kurang suka dan benda yang boleh saya komen kenapa dia sedemikian. Mesti ada, setiap kereta mesti ada flaws dia. Alright, takkan kereta semua perfect saja, mustahil. Tapi sebelum tu jangan lupa tekan dulu butang subscribe. Saya Alim Asri. This is Jayco J5 launching day event. Let's go. Strategi So we create. Conquer. Okay guys, first sekali untuk harga dia. Harga kereta ni bermula RM108,000. Dia tak ada 2-3 variant. Satu variant saja, tetapi untuk special launch rebate untuk beberapa customer yang terawal, korang boleh dapat sampai RM102,000. Kalau kita comparekan dengan Proton X50, let's say kalau saya ni jenis yang nak beli X50 paling bawah punya variant yang harga dia RM89,000 macam tu, mungkin saya akan ambil ni dengan top up dalam RM4,000 ke RM5,000 macam tu. Di situ kenapa saya cakap pada awal intro tadi yang dia akan kacau market sikit, sebabkan dia hanya ada satu variant dan harga dia selepas rebate RM102,000. Kalau korang ada plan nak ambil S50, korang nak ambil highest variant ataupun variant paling bawah, itu bergantung pada korang. Tapi kalau korang plan ada untuk yang variant paling bawah, might be korang akan consider this car, Jayco J5, sebabkan harga selepas rebate dia. Dan macam-macam lagi benda yang special. First sekali untuk wheelbase kereta ni, dia adalah paling panjang dalam kelas dia untuk segmen B dengan sepanjang 2,620mm. Lagi panjang daripada S50, lagi panjang daripada HR-V facelift. In fact, suspension dia juga something special. Dia pakai multi-link. X50 dan Honda pakai McPherson strike dekat depan dan torsion beam di belakang. Kita semua tahu kalau multi-link punya suspension ni, driving feel akan jadi lagi sedap dan untuk passenger dekat belakang akan rasa selesa sangat bila driver bawa macam orang gila tu. Bawa those tight around corners, lalu bonggol-bonggol, orang dekat belakang akan rasa lebih selesa sikit. So, now kita tengok dekat design dia dulu. Bagi saya, kalau korang tengok at first glance, design dia memang very boxy, kotak-kotak macam tu. Dekat bahagian depan dia pakai waterfall grill sama macam Jayco J8. Lampu dia special juga. Dia pakai double LED untuk di DRL dan pakai lampu projector. Kalau saya nak concludekan dekat bahagian depan ni, saya hanya boleh cakap dia nampak kemas. Saya tak boleh cakap dia nampak very sporty, ganas. Tak, dia nampak kemas, cantik. Dia tak ada elemen yang macam garang gak dekat depan bahagian kereta ni. Tak, dia macam cukup syarat saja bagi saya. Okay, so jom kita tengok dekat bahagian tepi dia pula. Dekat bahagian tepi dia, first kali saya nak cakap pasal rim dengan tayar dia dulu. First kali tayar, dia pakai tayar Chaoyang. Kita tahu Malaysia deserve better tires. Dah banyak ada artikel-artikel dipublishkan daripada media lain di mana tayar Chaoyang ni kurang bagus dan tak berapa praktikal sangat lah. Lagi-lagi untuk sebuah SUV yang besar macam ni, wheelbase paling panjang kan. Rim design dia 18 inci, cantik dengan banyak spoke. Lepas tu cuma tayar je lah, kurang sikit. And then jom kita tengok daripada tepi dia pula. Dia ada juga roof rails. Cuma roof rails dia ni, dia tak ada lubang apa-apa untuk masukkan tali ke apa. Macam true roof rails untuk utilities kan. Dan dia punya pintu, ya, saya boleh appreciate sebab dia pakai traditional door handles. Traditional door handles ni dia mungkin tak estetik, tapi dia lebih praktikal dan selamat lah. Dan kalau nak concludekan juga dekat tepi ni, sama juga saya boleh bagi dekat depan. Dia tak ada nampak rugged, sporty, tak ada nampak kemas sahaja. Dia macam play safe orang panggil. Jom kita tengok dekat bahagian belakang kereta pula. Bahagian belakang dia ni, ada something special untuk boot space dia, tapi dekat exterior dia ni, kalau nak comparekan dengan depan dan tepi kereta ni, bagi saya inilah yang paling simple sekali. Dia macam pergi sekolah, bawa beg. Dia cukup syarat saja. Tak adalah buruk, tapi tak adalah terlampau lawa. Dia main lampu LED dekat belakang dan belah kiri individually, bukan LED tail lights. Dan suspension dia lah bawah ni, macam saya cakap tadi, multi-link, the best one in the segment. X50 pun tak pakai multi-link, pakai torsion beam saja. Now untuk boot space dia ni, okay, boot dia ada power boot, jangan risau. Cuma
Untuk boot space dia ni 480 liter. Paling besar dalam segmen. Kalau dekat X50 dalam 370-380 liter macam tu. Dan untuk Honda HR-V pun tak sebesar ini. Dan ada tayar spare rakan-rakan sekalian. Dan juga first aid kit pun ada. Saya ingat tadi tayar spare je ada. First aid kit pun ada juga. Tayar spare ni macam mana kita tahu, dia sangat penting dan sangat function sebenarnya. Kadang-kadang kalau tayar kita rosak dekat highway, benda ni akan menyelamatkan keadaan lah. Dari segitu, dia ada stiker dekat belakang ni dan ada logo Jeko, dia punya lampu untuk korang cari barang pada waktu malam. Very useful lah. Apa-apa pun ini paling besar dalam kelas dia untuk segmen B SUV. Now dekat bahagian engine dia, walaupun dia dah menang dekat wheelbase tadi, lepas tu dia punya suspension dia pakai multi-link, engine dia ni dikurang sikit. Dia pakai 1.5 liter 4 silinder turbo yang menghasilkan 147 horsepower dan 210 Nm of torque. Ketiga-tiga kereta pun pakai timing chain untuk J5, X50 dan juga HR-V. Cumanya output yang dikeluarkan daripada engine ni kurang sikit lah. Dan juga gearbox dia pakai gearbox CVT. Gearbox CVT ni sebenarnya tak ada masalah pun. Dari segi penukaran gear dia akan rasa lebih smooth. Tapi dari segi persepsi masyarakat, dan selalu keluar video dekat social media, TikTok especially kan, selalu cakap CVT punya gearbox ni susah nak jaga, dan kalau rosak nak overhaul dia memang makan duit. Dia bergantung pada orang dan jenis pemanduan sebenarnya. Kadang CVT ni sesuai untuk orang ni, tak sesuai untuk orang tu. Tu bergantung pada korang lah. Kalau korang tak suka CVT, Jeko J5 punya gearbox is not for you lah. X50 pakai DCT, this one is CVT. Now dekat bahagian dalam dia ni, dalam dia memang sangat cantik. Dan kita tahu pun persepsi rakyat kita bila nak beli kereta, selain dia tengok design exterior dia lawa ke tak lawa, dia akan tengok dalam juga. Dalam dia ni macam Jeko J7 ataupun kita boleh panggil mini Jeko J7. Dia screen menegak, infotainment dia vertical instead of horizontal. Dan kalau korang tengok dashboard dia sampailah dekat pintu, semuanya soft touch. Ambient lighting dia ni customizable, korang boleh ikut warna preference korang, mana yang korang rasa cat lawa ataupun ikut mood korang time tu. Dia ada wireless charger 50 watt, tapi yang paling eye catching lah ataupun kacau telinga sikit bila nak beli tu kan, dia ada karaoke set tau. Korang akan dapat 2 mic sekali. Cumanya sekarang ni tak ada, Jeko tak letak pula kat sini. Tapi kalau korang beli, borak dengan SA korang, rasanya dia macam add-on kot. Dapat karaoke set 2 mic warna putih tu memang style. So korang boleh karaoke lah sekali dengan passenger ataupun anak-anak korang kan. Memang best benda tu. Dia ada Apple CarPlay, Android Auto. Digital meter cluster dia ni bagi saya okey saja, tak ada nampak lawa sebab dia nampak macam kecil sikit sebenarnya. Dia nak try buatkan nampak seamless tau, macam sekali jalan punya design macam zoom macam tu. Tapi bila dia sambungkan dengan screen vertical ni, bagi saya dia nampak macam kurang complete sikit lah. Nampak macam tak apa-apa siap. Tapi itu bagi saya lah. Bagi orang mungkin akan rasa macam kemas. So dia punya armrest ni besar juga, tangan saya boleh masuk sampai ke siku. Dan seat dia, both passengers dan juga driver ada ventilation punya feature. So untuk cuaca negara kita, feature ni memang sangat berguna lah, dan ramai pun orang guna. Kecuali kalau kereta EV. Saya tahu pengguna-pengguna EV di luar sana jarang guna benda ni sebab nak elakkan battery drain kan. Yang ni petrol, tak perlu risau, guna je ventilation punya mode tu, selesa nak bawa kereta. Dan dia punya rear view mirror ni, sayangnya dia tak dapat digital lah, dia dapat manual. Dan nak maneuver dia, tarik dia punya lever ni pun rasa macam murah sikit lah geng. Now, plus point dia besar juga, iaitu sunroof dia. Sunroof dia datang sekali dengan shades. X50 pun tak ada. Kita kena ingat harga kereta ni 108,000, lepas rebate 102,000. Dia sebenarnya kereta ni dia lawan value for money tau. Dia tak ada time dia punya presentation, dia punya 0 to 100 ke, dia punya top speed ke. Jeko lebih main angle apa yang customer akan dapat dengan duit diorang dari segi feature-features yang ada dalam kereta ni. Korang bayangkan, dia punya infotainment ni cantik, sunroof besar, nak comparekan dengan segmen B SUV yang lain. Lepas tu, dari segi driving feel, dia bagi multi-link punya suspension. Dari situ korang boleh consider lah, sebenarnya okay, walaupun kereta ni tak berapa laju, tapi sebenarnya berbaloi dan best juga tau dari segi feature yang korang dapat untuk harga yang korang bayar. Dashboard dia belah passenger ada damper. Tengok guys, ada juga damper, tak perlu risau. Legroom dia memang luas, wheelbase paling besar kan dalam SUV segmen B. Sekejap lagi kita tengok dekat bahagian belakang, korang tengoklah betapa luasnya legroom saya sekejap lagi. Dekat bahagian belakang dia, legroom luas dan headroom yang sangat tinggi. Tapi memang saya suka sangat view dia sebab panoramic sunroof dia betul-betul depan sampai ke hujung belakang. Ya Allah, cantiknya view ni. Orang kat belakang memang akan enjoy lah. Dan lagi satu benda yang orang selalu komplain pasal sunroof ni, tak payahlah, Malaysia kan panas, tak penting feature ni. Ada shades.
dia datang sekali dengan shade. So kalau korang rimas, tutup saja. Okay, satu benda je yang saya nak complain, speakers dengan ports dia. First kali dia punya ports dia bagi type A. Dah lah satu pula tu, type A lagi. Dan lagi satu, speaker dia. Speaker dia kita tak dapat yang any branded speakers. Tak ada dapat macam Yamaha ke, Kin ke. Tak ada brand punya speaker lah. Armrest ada tu kat holder yang biasa, ada tak extra? Tak ada button dekat sini. Dia punya head ni pun boleh adjust, okay. Boleh adjust. 3 orang duduk selesa lah. 4 orang akan sempit sikit. So untuk warna ni dia datangkan dengan 4 warna, grey, blue, black, white. Dan kalau korang tengok balik design dia untuk endkan video ni, dia sebenarnya nampak macam kereta apa. Dia sebenarnya nampak macam Range Rover. Dia ala-ala Range Rover sikit lah. Tapi still saya rasa dia macam just kemas je. Dia tak ada nampak macam terlampau cantik ataupun macam sporty sangat. So untuk kereta ni, kalau saya nak concludekan, dia lebih kepada apa, bagi saya dia lebih kepada value for money tau, dengan benda yang dibagi. Dia mungkin bukan yang paling laju, bukan yang paling kuat pick up dia dari 0 to 100. 0 to 100 dia pun adalah 10 saat macam tu, XFT 7.5 kan. Tapi dengan harga 108,000 selepas rebate 102,000, dengan feature-feature yang korang akan dapat, dia sebenarnya berbaloi jugalah. Kalau korang memang ada plan nak beli sebuah SUV segmen B kan, dan bajet korang macam tak nak sampai 110,000 lebih pada tu, you guys should try Jayco J5 ni. Sebab harga dia memang berpatutan. Benda-benda yang korang dapat dari segi driving feel dan features dekat di interior berbaloi bagi saya. Tapi sebelum tu, jangan lupa bantu kita orang dengan 2 butang ni, like dan juga subscribe. Dan jangan lupa share juga video ni dekat kawan-kawan korang dan family members supaya engagement video ni akan naik dan kita orang pun boleh produce konten yang lebih menarik pada masa akan datang. Itu saja daripada saya, Alim Asri, untuk Jayco J5. Salam strategi, fight, conquer. Assalamualaikum.